Selamat datang ke Weekly Analysis IDZ Marubuzu. Analisis ini adalah tujuan untuk pembelajaran, perbincangan ataupun cadangan sahaja. Analisis ini juga adalah illustration atau personal opinion saya semata-mata. Sila pertimbangkan dulu risiko faktor yang ada sebelum anda mulakan trading. Okey, sebelum kita mulakan trading, marilah kita baca sama-sama Bismillahirrahmanirrahim. Okey, analisis kita yang pertama pair GBP and ZD. So, saya dah lukiskan cantik-cantik untuk analisis pair ni. Yang pertama, kita tengok dulu dekat daily time frame. Apa yang kita nampak dekat sini, pair ni nak meneruskan penurunan. Dan kita tengok pun dekat sini trend dia tengah downtrend. Okey, apa yang saya nampak dekat time frame ni? Okey, so dekat sini ada yang pertama ada drop, base drop. Kat sini ada satu supply zone yang kuat. Sebab apa? Dekat sini price dah test dekat zone ni. Dah retest dekat zone ni banyak kali. Dia turun, dia naik, dia test, dia turun, dia naik, dia turun, dia naik, dia turun, naik tak sampai, dia turun, dia naik lagi. So dia dah test dekat zone ni, okay, banyak kali. Alright, so kita pergi pula dekat H4. Dan kita tengok dekat sini, okay, saya dah tandakan zone ni dan kita punya key level kita. Dia bersentuhan banyak kali ni. 1, 2, 3, 4, okay, 5, 6, 7, 8. Kat sini tinggal 9. 9 kali dia bersentuhan dekat level ni. Okay, so dekat level ni saya tandakan ada kita punya key level kita. Dan kita tengok dekat sini zone ni juga adalah satu resisten yang kuat. Dia cucuk tajam, dia turun, dia cucuk, dia turun, dia cucuk, dia turun. Okey, kalau kita tengok dekat sini, kalau dia cucuk tajam macam ni, memang satu resisten yang kuat lah. Dia bentuk A dekat sini. A, okey, V, okey. So sini satu tempat, satu zone yang kuat lah. Alright, so dekat H4 ni juga, apa yang saya nampak, saya tandakan dulu key level ni. Kemudian saya tandakan juga dekat sini yang saya nampak dekat H4 ni ada satu double maru. Okay, kat sini ada satu double maru, ataupun ada orang panggil king. Okay, so saya tandakan juga dekat level ni. Okay, lain ni saya tanda. Okay, dekat H4 ni juga saya nampak ada satu 3 drive. Okay, 1, 2, okay. Dan dia kemungkinan akan bersentuh pula dekat zone ni. Okay, so kita tanda 1, 2, okay. Dan kita pergi pula dekat H4. Kita tengok pula dekat H4. Kita lukiskan chart kita. Kita lukis cantik-cantik. Okay, saya nampak juga dekat zone key level ni ada satu level QML. High, low, higher high, lower low. So saya tandakan juga. Sebab mana dekat key level kita ni, okay, ada QML, ada satu support yang kuat, ada supply and zone. Okay, kemudian ada juga 3 drive dekat sini yang hampir nak bersentuhan dekat zone ni. Kita kecilkan sikit.
Okay, so saya tandakan dekat sini adalah DP1 saya ataupun decision point saya yang pertama, dan dekat sini adalah DP saya yang kedua, decision point yang saya yang kedua. Okay, saya jangkakan price ni dia akan naik. Yang pertama dia akan naik dekat sini, dekat area sini kita entry. Ini entry zone kita, dan price akan jatuh. Okay. Yang kedua, ada juga kemungkinan price dia akan ambil atas sikit dekat kita punya DP2 ni. Dia akan naik dulu sikit dan dia akan drop. Okay, so kalau kita tengok ratio kita, okay, kalau katakan yang pertama kita ambil dekat sini, kita punya winning ratio kita kat sini ada 180 pip, dan kita punya stop loss kita letak atas sikit dekat DP2 ni, lebih kurang dalam 600 pip lah. So ratio dia 1:3. Okey lagi. Ataupun anda nak tunggu dia naik atas sikit, so takut pula kita tertinggal entry. So tak ada masalah untuk yang konservatif. So kita boleh pilih DP2 kita sebagai entry. Kalau kita tengok dekat sini ada 200 pip, price ada kemungkinan dia boleh turun lagi. Kita letak dulu kat sini TP pertama kita lebih kurang dalam 200 pip, dan kita punya stop loss atas sikit pada resistor ni. Okay, lebih kurang dalam 500 pip. Dekat sini kita punya ratio kita cantik sikit lah, 1:4. Okay, so macam mana pun, sebelum kita nak entry, kita tengok dulu price action kita macam mana. Kita pergi dekat time frame lebih kecil, dekat M30 ni, okay, ataupun M15. Kita tengok macam mana price ni approach level kita. Kita tengok macam mana dia approach nanti. Okay, macam mana dia approach dekat level ni nanti. Kita tengok reaction dia sebelum anda entry. Okay, so ini analisis saya pertama untuk GBP NZD. Okay, so kita pergi pula ke currency yang kedua, USD JPY ataupun lebih dikenali Yen atau Ninja currency. Okay, seperti biasa kita pergi dulu jengok-jengok dulu dekat time frame daily apa berlaku. Sekarang apa kita nampak, masih lagi tengah strong downtrend. Okay, so kita kecilkan dekat D4, D1 ni apa kita nampak. Okay, so saya tandakan dekat sini. Yang pertama, yang paling jelas sekali kita nampak dekat sini adalah bearish engulfing candlestick. Ni nampak sebatang besar ni, dia engulf yang candlestick biru ni. Okay, so itu yang pertama. Yang kedua, kita nampak pula saya ada gariskan sini satu downtrend channel. Okay, so bersentuhan dengan 1, 2, 3. Okay, dia dah 3 kali test dekat channel ni lah. Okay, kemudian kita pergi pula ke time frame yang lebih kecil. Kita tengok apa yang boleh kita tengok, apa yang kita nampak. Okay, so yang pertama yang jelas saya nampak dekat sini, saya buat dulu satu garis. Okay, garis support and resistance dekat sini. Okay, kita kecilkan. Dekat sini ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, okay, 7. Ada 7 kali. Okay, price dah test dekat kawasan zone ni. Okay, kemudian kita juga ada nampak dekat H4 ni ada
supply zone ni. Okay, drop, base, drop. Dekat zone ni kita ada nampak satu supply zone yang kuat lah kat sini. Okay, kat area ni. Dan dekat H4 ni juga, kalau kita besarkan, saya gariskan juga dekat sini. Okay, saya ada nampak satu double maru. Saya ada nampak satu double maru. Saya gariskan dekat sini. Saya ada nampak satu garis maru. Saya gariskan dulu. Okay, kemudian kita kecilkan lagi. Kita punya time frame. Kita tengok pula dekat H1 ni apa yang kita nampak. First kali apa yang saya nampak. Okay, saya gariskan satu garisan trend line ni. Saya nampak ada nak bentuk 3 drive, 1, 2. Okay, so untuk nampak lebih accurate, kita kalau boleh kita nak sell yang pucuk. Kita nak sell dekat pucuk. Kalau nak nampak lebih accurate, kita tukar kepada line chart ni. Macam ni saya tandakan. Tengok, bersentuhan 1, 2, 3, drop. 1, 2, dan kita jangkakan dia drop. Okay, so kita tukarkan balik kepada candlestick chart. Right, saya pun nampak dekat sini ada QML. Okay, kita kat sini ada satu tadi masa saya cakap tadi, ni price nak buat reversal. Ada rally, base, rally, dia turun melepasi pada paras support ni. Okay, so ada QML. QML ni ada high, low, higher high, lower low. So kat sini ada QML level juga. Right. Dan apa lagi yang kita nampak? Okay, saya pun ada nampak dekat sini ada QML level ni berselari dengan MPL level, max pain level. Okay, kita tengok kat sini dia, okay, dia drop, dia naik turun, dia naik, dia turun level ni. Ada orang panggil MHB, ada orang panggil MPL. Okay, macam-macam lah, pulang pada anda lah nak namakan ya. Okay, so kita pergi pula dekat time frame yang lebih kecil. Kita tengok pula dekat M30. Saya ada nampak dekat sini dia nak buat MPL continuation. So dekat sini price dia turun, dia drop, dia naik. Okay, rally, base, drop. Okay, so dia nak naik ni, dia nak pergi, nak meneruskan penurunan. So dekat antara zone DP1 dan DP2 ni adalah zone entry kita. So ada kemungkinan price boleh naik sikit sampai dekat area ni, kita boleh sell. So saya ada letak dua decision point saya. Yang pertama antara sini. Okay, kalau kita kira dekat sini DP1, okay, entry, kawasan zone entry kita ni. Okay, kita tengok dia punya ratio. Kalau kita letak TP, kita letak TP dekat bawah ni. Kenapa saya letak bawah ni? Okay, dekat sini ada satu support. Okay, right. So kita kira ratio dia dekat sini ada lebih kurang 862. Okay, 86 pip, 80 pip lah. Okay, so kalau kita nak letak stop loss kita boleh letak atas ni sikit. Okay, lebih kurang dalam 25 pip, 30 pip. Lebih kurang dalam ratio kita lebih kurang 1 nisbah 2.5 lah. Okay, kat situ. Ataupun seperti biasa, option kedua, anda boleh tunggu price naik lagi sikit. Okay, kalau kita letak dekat sini betul-betul dekat line MPL dengan QML ni, kalau kita entry kat area sini. Okay, so dekat sini lebih kurang dalam 1000, dan kita letak stop loss kita atas sekali 100 pip kat atas ni 30 pip. Ratio dia lebih kurang dalam 1
berapa tadi? 2, 1,000, 1 nisbah 3. Okay. So seperti biasa, macam biasa, sebelum anda nak entry, anda tunggu dulu tengok macam mana price pergi dekat area zone ni. Kita tunggu price action, okay, baru boleh entry. So ini analisis saya untuk pair USD JPY. Okay, so ini dua pair analisis kita untuk minggu ini. So sekiranya anda ada sebarang cadangan, anda boleh tinggalkan komen di bawah. Dan jika ada sambutan, saya akan tambahkan lagi analisis untuk pair-pair yang lebih banyak lagi untuk akan datang. Okay, so kepada anda yang tak faham tentang istilah-istilah yang saya sebut dalam analisis tadi dan ingin tahu lebih lanjut tentang technical analysis dalam trading, anda boleh pergi description di bawah juga dan join grup Telegram kita. Boleh tak macam tu?